Kongsian berita kali ini, peminat kesal Niloufar ditindas seperti rakyat Palestin. Sebelum itu, jika belum, sila like, subscribe, tekan butang lonceng untuk berita-berita seterusnya. Nampaknya hangat lagi diperkatakan mengenai selebriti popular Nur Niloufar. Hari ini kecoh apabila Niloufar dan suaminya, Piyo Reis, didakwa di mahkamah berhubung pelanggaran prosedur operasi standard SOP. Malah sejak semalam turut dilancarkan petisyen mendesak pihak berkuasa lebih tegas ke atas selebriti berkenaan dengan mengenakan hukuman penjara. Pelbagai kecaman dilemparkan terhadap bekas pengacara meletup itu. Peminat meluahkan rasa kesal serta menyifatkan Niloufar ditindas seperti rakyat Palestin. Menerusi instastory Niloufar page, peminatnya dilihat ada memuat naik status mengatakan Palestin dan Niloufar mempunyai satu persamaan, iaitu Palestin ditindas di atas tanah sendiri. Niloufar pula dibuli dan dimaki atas tanah tumpah darahnya sendiri. Difahamkan Niloufar page merupakan akaun peminat selebriti itu yang kini mempunyai lebih 200,000 pengikut di Instagram. Terdahulu Niloufar dan Piyo Reis mengaku tidak bersalah di Mahkamah Majistret Seremban atas kesalahan melanggar prosedur operasi standard SOP Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB. Sekian dari channel Sekadar Berita.